Ui, alamak. Ui, bau sedap pula Fish & Co ni. Tiba-tiba teringin pula nak makan ikan kan? Dahlah kalau kita makan kat sini, menggunakan kad kredit CIMB Platinum Mastercard, kita boleh dapat diskaun. Maknanya satu keluarga lah makan ikan malam ni. Oh, pening. Ada macam-macam kat sini. Ada ikan panggang, ada sotong goreng tepung. Ada pening. Kena minta pertolongan ni. Hai. Hai, boleh saya bantu? Terima kasih. Dan yang seronoknya, bila kita makan dekat Fish & Co, bayar menggunakan kad kredit CIMB Platinum Mastercard, kita boleh bayar menggunakan nilai mata ganjaran. Tak payah guna duit. Tak tipu. Kita boleh bayar seluruh bil kita atau kita boleh bayar separuh daripada bil kita menggunakan nilai mata ganjaran. Kita akan dapat diskaun sebanyak 10% bila kita bayar menggunakan kad kredit CIMB Platinum Mastercard. Bagi pelanggan-pelanggan CIMB, jangan lupa ada tawaran dari lebih daripada 4,000 stor jualan terpilih CIMB di seluruh Malaysia. Banyak pilihan tu, banyak. Ini bungkusan cik. Kepada anda yang masih belum memohon, mohonlah sekarang. Soalan minggu ini. Cara-cara menyertai kuis.